dalam bidang tokoh bidang tafsir dan penemuan mereka. Syah Waliullah transformasi sistem usul tafsir konvensional kepada sistem baharu melalui Al-Fawzul Kabirnya. Itu hakikat Al-Fawzul Kabir. Ramai orang tak faham, sebab itu tak masuk dalam sukatan, tak masuk dalam sukatan kitab dia. Sedangkan kitab ini sangat istimewa. Saya tidak nafikan ini satu tingkat, bukan kita perlu berpada dengan kitab ini saja, tidak boleh. Yang lain-lain pun gunalah, tak kisah, tak jadi masalah itu. Misalnya kalau dahulu lah, zaman dahulu, sekarang ni pun tak ada dah, pondok-pondok ni lemah dah. Dulu dibaca Faidul Khabir. Faidul Khabir tu sangat menarik, kitab lama, tapi cara lama lah. Perbincangan dia pun kita perbincangan lama lah. Dia tak ada pembaharuan. Kalau kita nak tengok pembaharuan dan penemuan dalam bidang usul tafsir, kita tengok Al-Fawzul Kabir. Maknanya ini yang sepatutnya dipelajari kemudian lah, bukan mula-mula terus belajar ni, tidak. Kemudian. Dan kitab ini ditulis dalam bahasa Farsi asalnya, kemudian diterjemah ke dalam bahasa Arab, kemudian syarahnya dalam bahasa Urdu. Ada beberapa antaranya yang dapat saya tunjukkan di sini ialah ni Al-Fawzul Kabir. Ini dalam bahasa Arab. Ini dalam bahasa Arab, syarah dia namanya Al-Aunul Kabir fi Halil Fawzil Kabir, karangan Syekhul Hadis sekarang ni. Dia masih hidup lagi sekarang, tapi dia tulis ni lama dah, masa dia muda-muda lagi. Ketika itu dia tidak Syekhul Hadis lagi, Darul Ulum Deoban. Sekarang dia jadi Syekhul Hadis, dan dia syarah dalam bahasa Arab, Al-Aunul Kabir. Dalam tu banyaklah perkara yang diulas lagi atas kitab yang asal itu. Kemudian Al-Fawzul Azim. Ini dia ambil yang Arab, kemudian bagi yang bahasa Urdu pula syarah dia. Begitu banyak huraiannya. Kemudian Al-Khairul Kathir. Ini pun dalam bahasa Arab campur Urdu. Kemudian ada dia setengah-setengah tu dia ambil yang asal dia dalam bahasa Farsi, kemudian dia buat bersama dengan bahasa Urdu. Ini tentang kitab ni saja, sebab kitab ni kitab utama dan penting, sangat istimewa, termasuk dalam sukatan pengajian usul tafsir di sana. Maka banyaklah ulama-ulama ni buat komentar dan syarah terhadap dia ni. Banyak sekali syarahnya. Itu antaranya lah, saya sebut. Banyak lagi yang lain, saya tak kemukakan di sini. Jadi antaranya yang saya dapat sebutkan penemuan dia dalam Al-Fawzul Kabir ialah ulum khamsah, 5 macam ilmu yang perlu dikuasai. Ini disebut dalam Al-Fawzul Kabir, yang kita tidak akan temui dalam kitab usul tafsir lain. Ulum khamsah, iaitu ilmu al-mukhasamah, ilmu al-ahkam, ilmu al-tadhkir bi ala'illah, ilmu al-tadhkir bi ayyamillah, dan ilmu al-tadhkir bil maut wa ma ba'dal maut. 5 kali. Ini orang yang nak faham Quran kena mendalam, kena faham ini betul. Dan tak masuk dalam masyarakat bawa Quran, kena faham ini. Apa itu ilmu al-mukhasamah? Apa itu ilmu al-ahkam? Apa itu at-tadhkir bi ala'illah? At-tadhkir bi ala'illah bermakna kita bawa kepada masyarakat, biar masyarakat tu sedar berapa banyaknya nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Nak jadi air macam mana? Yang ni guna segala macam ilmu lah, ilmu sains ke, ilmu apa ke, nak bagi kesedaran kepada manusia bahawa kita ni ada Tuhan, ada Allah. Allah telah bagi sekian banyak nikmat. Bila kita terasa banyak nikmat, barulah kita sayang kepada dia. Jadi cara mana nak congkil? Cara mana? Macam-macam cara Quran sebut. Dan itu diperkenalkan melalui ilmu tadi, ilmu at-tadhkir bi ala'illah, at-tadhkir bi ayyamillah, sejarah. Guna sejarah untuk menguasai manusia, untuk mendekatkan manusia dengan kebenaran. Dia perlu belajar daripada sejarah. Sejarah perlu ditapis, perlu dicari yang sahih.
Sejarah adalah sesuatu yang perlu. Ini antara ajaran Quran yang utama. Dia bawa melalui sejarah. Dan ilmu at-tadhkir bil maut, mengingatkan manusia dengan kematian dan apa yang akan berlaku sesudah mati. Sebab ini menyentuh perasaan setiap manusia. Kena bagi peringatan itu. Kita akan mati. Tapi macam mana cara persembahan Quran dalam mengemukakan, mengingatkan manusia tentang mati dan apa-apa yang akan berlaku sesudah mati. Ini 5 ilmu ni perlu dikuasai. Ilmu mukhasamah. Kita orang Islam ni akan berhadapi dengan macam-macam musuh. Kristian, apa pegangan dia? Apa masalah dia yang disebut dalam Quran? Yahudi, apa masalah dia? Kita nak menghadapi dia macam mana cara? Itu ilmu mukhasamah. Begitu juga orang munafik. Ada juga orang munafik. Macam mana cara? Orang kafir, musyrikin. Ini termasuk dalam ilmu mukhasamah. Dan benda ni sebenarnya tak ada dalam kitab lain, tak ada. Usul tafsir yang lain tak ada. Begitu juga perbincangan mengenai nasakh, ayat-ayat nasikh dan mansukh. Dia telah membuat suatu penemuan, pembaharuan. Setengah-setengah ulama kata 500 ayat mansukh. Kalau macam tu, ayat-ayat hukum ni, kalau nak kira hukum, berapa? Ayat-ayat hukum dalam Quran paling tinggi pun kata dalam 500. Ada bahkan yang kata 200. Jadi macam mana mansukh tu lebih daripada ayat hukum? Semua hukum kau sudah mansukh. Kita tak faham, keliru situ. Apa makna nasakh itu? Syekh Waliullah menjelaskan nasakh itu makna dia banyak begini-begini. Dalam istilah mutaqaddiminnya, nasakh itu makna begini. Jangan kamu keliru. Jangan kamu pakai istilah mutaakhirin dalam menilai makna nasakh itu. Sebab kamu akan pening kalau macam tu. Mutaakhirin kata hapuskan hukum dengan hukum lain, ayat lain, ayat hukum yang lain. Dan kalau ayat itu pun 200 sampai 500 lebih dia mansukh apa? Takkan masuk cerita. Jadi cerita yang Tuhan sebut dulu tak betul lah. Bohong kau, dusta kau atau macam mana? Apa yang dimaksudkan dengan nasakh itu sebenarnya? Dan yang digunakan di dalam kitab-kitab tafsir, kitab-kitab lama, dalam hadis, dia kata ini mansukh. Masuk dalam bab apa tu? Itu yang kena faham. Sebenarnya ada perbezaan istilah di situ. Istilah antara mutaqaddimin dan mutaakhirin. Bila kita baca kitab-kitab lama, dia sebut nasakh, kena ingat. Dia sebutlah di sini. Di dalam kitab Al-Fawzul Kabir itu dia sebut. Kita kena ingat, kadang-kadangnya umum yang ditaksiskan. Mukhassis itu dikatakan nasikh. Padahal dalam istilah mutaakhirin itu mukhassis. Beza tu. Bukan nasakh dalam istilah mutaakhirin, tapi mutaqaddimin guna itu sebagai nasikh. Itu termasuk dalam bab nasakh juga. Jadi Syekh Waliullah kemukakan bahawa benda ni bukan suatu benda baru yang dia buat ini. Jalaluddin As-Suyuti terlebih dahulu telah buat. Dan Jalaluddin As-Suyuti menyebutkan sebenarnya yang tepatnya hanya 20 saja. Ayat yang mansukh tu. Bukan sampai beratus-ratus. Dalam Itqan fi Ulumil Quran 20 saja dia sebut. Jadi dia sebutlah yang 20 tu. Syekh Waliullah jawab, dia mari, dia kata tidak, bukan 20, hanya 5 saja. Itulah pembaruannya. Itulah penemuannya. Dia kata 5 saja yang sebenarnya. Jadi dia sebutlah, ya Sayyuti tu yang 20 tu Sayyuti jawab macam mana. Jadi yang sebenarnya kata dia 5, yang 5 tu pun ini saja dia terima. Kemudian kalau kita tengok dalam Al-Aunul Kabir tadi, syarah kepada Fawzul Kabir tadi, dia bawa pula pendapat Maulana Ubaidullah Sindi, salah seorang tokoh tafsir di sana. Jadi Ubaidullah Sindi kata sebenarnya Syekh Waliullah nak pergi kepada tidak ada nasakh dalam Quran, tetapi dia ambil peringkat-peringkat yang sebenarnya tak ada. Lepas tu yang 5 yang Syekh Waliullah kata ini mansukh, dia jawab pula yang sebenarnya tidak mansukh, boleh pakai semuanya. Jadi kita tengok benda-benda macam ni kan, mungkin kita berasa pelik. Sebab dalam kitab-kitab tafsir umumnya bincang ada nasakh itu. Walaupun kita pakai dalam istilah mutaakhirin pun ada lah. Tetapi kadang-kadang ulama-ulama ni memang pelik. Tengok, kalau di tanah Arab, di Mesir, Muhammad Abduh itu antara orang yang tak terima ada nasakh dalam Quran. Dan muridnya Rashid Ridha yang menyusun tafsir Al-Manar itu, bukan main orang hebat tu. Dia tak tahu ke? Dia tak belajar ke usul tafsir? Takkan tak tahu, tapi dia ada cara dia sendiri. Sebab itu Muhammad Abduh dikira sebagai seorang yang sangat berjaya. Murid dia berapa ribu dalam tafsir. Setiap murid dia tu tulis pula tafsir pula masing-masing.
Termasuk Tantawi Jauhari itu dengan cara dia 13 jilid tafsir berdasarkan sains. Ini murid Muhammad Abdul. Orang tu orang ni itu kejayaan dia. Tapi orang-orang yang pelik ni dia tak serupa dengan orang lain lah. Kalau di sana di Mesir Muhammad Abdul, kalau di India Shah Waliullah. Dan ternyata Shah Waliullah ni lebih dahulu lagi. Sebab itu kalau kita perhatikan kebanyakan aliran tafsir di India dan di Pakistan, nampaknya mereka lebih cenderung ke situ, yang digelar sebagai tokoh-tokoh tafsir. Misalnya Ahmad Ali Lahori, saya ada kitab dia juga, tafsir dia ni. Salah seorang murid dia, kalau dahulu selepas habis daurah di Deoband tu, umumnya orang pergi ke Pakistan, untuk ikuti daurah Quran. Daurah Quran dipimpin oleh Ahmad Ali. Dia termasuk tuan guru Menteri Besar Kelantan tu, dia belajar dengan Ahmad Ali dalam tafsir. Jadi Ahmad Ali pun kata tak ada nasakh. Kemudian Husain Ali Panjabi yang saya sebut tadi, ada tadi Husain Ali Panjabi ni, dia pun di dalam tafsir dia Bulghatul Hairan, Bulghatul Hairan dalam bahasa Arab juga, dia mengatakan tak ada. Dan murid dia iaitu Maulana Ghulamullah Khan, dia tulis pula tafsir Jawahirul Quran, sama juga dia sebut dalam tu, guru dia memang tak terima adanya nasakh di dalam Al-Quran. Ya, nasakh di dalam hadis betul ada, betul. Tapi dalam Quran, nak kita kata ayat Quran tu langsung tak berguna, tak boleh pakai, baca saja, tak ada. Mesti ada sudut-sudut yang boleh dipakai. Kalau kita nak terima nasakh sudut bukan semua sekali, sehingga ayat Quran tu tak ada langsung makna dia, tak guna langsung, hanya berguna untuk dapat pahala baca saja. Tidak begitu, mereka tak terima. Itulah antaranya